aktif di LB Engineering Johor Bahru yang beroperasi di Taman Siti Indah Johor Bahru. Jadi apakah perniagaan ataupun produk yang anda niagakan? Syarikat kami menjalankan perniagaan memasang peralatan PA system, CCTV, KSS dan juga ICT. Kami juga menjalankan perniagaan yang berkait rapat dengan projek-projek kerajaan. Apakah cabaran yang organisasi anda telah hadapi untuk perniagaan ini? Kami menghadapi kesukaran apabila bersaing dengan peniaga-peniaga bukan Bumi Putera dan juga peniaga-peniaga yang telah lama memberikan khidmatan mereka dalam bidang yang kami ceburi. Okey, jadi boleh ceritakan siapakah senarai pelanggan-pelanggan organisasi ini? Kebanyakannya pelanggan-pelanggan kami yang berkait rapat dengan agensi-agensi kerajaan, contohnya PDRM, universiti-universiti dan juga IPT-IPT yang sederhana lah, macam contohnya college community dan college-college lain lah. Jadi apakah harapan anda daripada anda? Harapan saya semoga MDEC dapat membantu saya dari segi memberi pinjaman kewangan dan juga informasi-informasi terkini untuk saya menambah baik perniagaan saya. Jadi, bagaimanakah untuk mereka yang berminat dengan perkhidmatan anda untuk menghubungi anda? Untuk mereka-mereka yang ingin mendapatkan perkhidmatan kami, sila hubungi 07-352-0927 ataupun hubungi handphone saya 012-710-1051.